الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Jemaah yang dirahmati Ilahi, marilah kita tingkatkan ketakwaan terhadap Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala perintah dan meninggalkan semua larangannya, mengikhlaskan setiap amal. Semoga kita mendapat taufik dan hidayah serta diperkukuhkan iman, mengabdikan diri semata-mata kepada Allah yang Maha Esa. Mimbar akan memperdengarkan khutbah bertajuk Takutlah Azab Neraka. Neraka ialah tempat menjalani hukuman yang disediakan kepada manusia dan jin yang mengingkari suruhan dan larangan Allah Subhanahu wa taala. Neraka digambarkan dengan siksaan yang amat berat, berbentuk api yang menyala-nyala dengan kepanasan yang tidak terhingga, disertai minuman dan makanan yang menyiksai. Gambaran neraka yang sangat menggerunkan bertujuan supaya manusia merasa takut dengan siksaan Allah, lalu insan tidak melakukan syirik, segera bertaubat dan sentiasa melakukan amal salih, kembali menyembah Allah yang Esa, menghayati kalimah la ilaha illallah. Wahai orang yang beriman, takutlah Allah dan azab neraka kerana siksaannya sangat dahsyat. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul Ghasyiyah ayat 4 hingga 7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Tasla naran hamiyah tusqa min 'ainin aniyah laisa lahum ta'amun illa min dhari' la yusmin wa la yughni min ju'. Bermaksud mereka tetap masuk ke dalam api neraka yang sangat panas membakar. Mereka diberi minuman daripada sumber mata air yang mendidih. Tiada makanan untuk mereka di situ selain pohon yang berduri yang tidak menggemukkan dan yang tidak menghilangkan kelaparan sedikit pun. Takutlah neraka Allah kerana siksaan neraka berterusan dan tiada kematian akibat siksaan. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Sa'id radhiyallahu anhu, sabda baginda, amma ahlul nar alladzina hum ahwa wa innahum la yamutuna fiha wa la yahyun. Bermaksud, adapun ahli neraka yang sememangnya mereka penghuninya, sesungguhnya mereka tidak akan mati di dalamnya dan tidak akan juga hidup beristirahat daripada siksa neraka. Hadis riwayat Muslim. Takutlah azab neraka kerana malaikat yang menjaganya bersifat sangat bengis, keras dan tiada belas teksaan. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam suratul Alaq ayat 16 hingga 17. A'udzu billahi minasyaitonir rajim, yang bermaksud, kemudian biarlah dia memanggil gulungannya untuk menyelamatkannya. Kelak kami akan memanggil malaikat Zabaniyah untuk menyiksanya. Takutlah azab api neraka kerana neraka digambarkan sangat luas dan sangat dalam. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, ketika kami bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiba-tiba terdengar bunyi seakan-akan ada sesuatu yang jatuh. Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada kami, tahukah kalian bunyi apa itu? Bunyi apa itu? Kami menjawab, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Baginda bersabda, itu ialah batu yang dilemparkan ke dalam neraka sejak 70 tahun dahulu dan sekarang baru sampai ke dasarnya. Hadis riwayat Muslim. Jemaah rahimakumullah, siapakah golongan yang diancam neraka Allah? Pertama, golongan kafir, munafik dan musyrik. Siksaan yang bakal menimpa golongan ini amat dahsyat dan mereka kekal di dalamnya. Wa'adallahu munafiqin wal munafiqati wal kufar nar jahannam khalidina fiha fi
laki-laki dan perempuan serta orang kafir dengan neraka jahanam. Mereka kekal di dalamnya. Cukuplah neraka itu menjadi balasan bagi mereka, dan Allah melaknati mereka, dan bagi mereka azab yang kekal. Surat Taubah ayat 68. Kedua, Muslim yang mengingkari perintah dan berbuat dosa sehingga mereka mendapat pengampunan, antaranya gulungan yang meninggalkan salat. Firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Mudaththir ayat 42 hingga 43. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam nakum minal musallin. Bermaksud, setelah melihat orang yang bersalah itu, mereka berkata, apakah yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka? Neraka Saqar. Mereka menjawab, kami tidak termasuk orang yang mendirikan solat. Dan yang ketiga, golongan yang melakukan kezaliman, golongan sesat yang menyimpang daripada ajaran Rasulullah SAW, mendosakan Nabi SAW, membunuh tanpa sebab yang digunakan, derhaka kepada ibu bapa, bakhil, sombong, riak, makan harta riba, mengambil harta orang lain dengan batil, wanita yang tidak menutup aurat yang sempurna, menyiksa binatang, bunuh diri, minum arak, berzina, dan berbagai dosa lain yang tidak dapat khatib senaraikan setiap satu-satunya. Jemaah yang dilimpahi perlindungan ilahi, agar kita dijauhkan daripada siksaan neraka, mimbar menitip pesanan berikut. Pertama, berpegang teguh dengan akidah ahli sunnah wal jamaah, jauhi ajaran sesat dan ajaran yang meragukan, serta tinggalkan apa-apa amalan yang boleh merosakkan akidah dan berunsur syirik. Kedua, istiqamah melakukan amal salih, banyakkan istighfar dan bertaubat dengan taubat nasuha, yaitu memohon ampun dan terus meninggalkan perbuatan dosa berkaitan sehingga menemui ajal. Dan yang ketiga, meninggalkan maksiat dan menjauhi dosa kecil dan dosa besar yang membinasakan diri di dunia dan akhirat. Tidak boleh mengambil ringan dosa kecil yang berterusan melakukannya tanpa rasa bersalah. Menurut itu ulama, dosa kecil itu berubah menjadi dosa besar apabila dilakukan secara berterusan. Perpadukan hadis Rasulullah SAW bermaksud, tidak ada dosa kecil apabila terus dikerjakan, dan tidak ada dosa besar selagi dimohon keampunan. Riwayat hadis riwayat Ad-Dailami. Keempat, tidak mengambil hak orang lain secara batil, bersegera bertaubat dan memohon maaf kepada pihak yang telah tidak mengambil harta darinya secara batil. Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang mengambil hak orang lain walaupun hanya setinggal tanah, maka akan dikalungkan ke lehernya pada hari kiamat nanti seberat 7 lapisan bumi. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Kelima, perbanyakkan beribadah, perbanyakkan berdoa agar jauh daripada azab api neraka, seperti yang dianjurkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis, Iza tashahhada ahadukum falyasta'idz billah min arba'in yaqulullahu wa inni a'udzu bika min azab jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wa mamati wa min syarri fitnatil masih dajjal. Yang bermaksud, apabila kamu membaca tahiyat akhir di dalam solat, pohonlah perlindungan Allah SWT daripada 4 perkara, yaitu ya Allah ampun perlindungan daripada azab neraka jahanam, dan daripada azab kubur, dan daripada fitnah kehidupan dan kematian, dan daripada kejahatan fitnatil masih dajjal. Hadis riwayat Muslim. Semoga kita dijauhi azab siksa api neraka, ampuni dosa, dan dirahmati ilahi, lalu ditempatkan dalam surganya yang penuh kenikmatan.